Hello, welcome back once again. Jadi mungkin angpa lah angla kau kiri di tangga tu kerja itu olok tiga tu. Ibuan ni kan ni. Saya tengok ni skim dulu ni video tu. Olok. Terima kasih. Tak siapa nak baca sih tu? Betul sih. Kalau jangan sih tu nak baca sih tu. Ngaku ngaku ngaku. Jadi setan, malas banyak nak restore. Video resim dulu saya tiga ni. Gawrey, jika lu lagam, dikana, sob dikana. Rasa mid faro, ketal. Dije, sob dije. Jadi tan min kuih sih deh mungkin. Ayam jual. Itu sih zangnu bengau. Tala phone bill sih. Tala video gak ada kok. Langnu, bangnau. Itu lah. Tala phone bill sih. Oh ini nak. Video tu apa kerja nak berapa hujan sih? Ayat aku tala video be. Aman kau tahu betul? Ya, panak lagi kau. Kalau nak kami sih, sunset kau leh tu, pan kalah kau sih. Itu sedih. Aro English pernah tu kena gua.
I'm not translating it in English, bro. Rust black. Rust black. My jumping to Than is Mehin. Lagabi Kopare. Aro Hindi bra? Hindi ba Than upor mein ham jump mara hai. Aur ye to ul din do. Maro maro yahan. Khamne ka mere ko. Kham kotha ba to kham bhai jane ko. Ni ga mehin kure se. Than. Never not to know the name. Hey, Come to Asia.